Baik, sementara itu golongan wanita perlu lebih komited dan berguna sebaik mungkin peluang yang disediakan dalam arena sukan. Ini kerana sektor berkenaan memerlukan lebih ramai pelibatan wanita yang berwawasan dan berkeyakinan tinggi sebagai platform dalam memartabatkan golongan tersebut dalam sukan di Malaysia. Timbalan Presiden Kesatuan Hoki Malaysia KHM Datuk Syamala Subramaniam berkata, tidak hanya sebagai atlet, malah bidang sukan mampu membuka ruang karier kepada individu selepas persaraan melalui pengalaman-pengalaman yang dimiliki. Dia yang penting sekali bagi saya lah, wanita kena serius. Sebab kita dalam the 21st century ya sekarang dengan program seumpama ni kan yang daripada Kementerian Belia dan Sukan, kita sangat bertuah di Malaysia sebab kita dapat satu sistem yang dikerangka khas untuk membangunkan wanita. Tapi kalau tak ada minat, berapa banyak program kita buat pun kita akan terpaksa cari dan lebih kurang paksa orang untuk ambil bahagian. Jadi saya rasa yang paling penting, wanita kena sedar bahawa sukan ini mempunyai satu peluang yang besar untuk membuat perubahan. Pengerusi Jawatankuasa Bola Sepak Wanita Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Suraya Yaakob pula berkata, FAM juga dalam perbincangan untuk menganjurkan beberapa program dalam membangunkan bola sepak wanita di peringkat akar umbi. FAM sedang merancang untuk pembangunan bola sepak wanita F13 yang akan merangkumi competition di peringkat bawah 12 tahun dan ataslah. Ya, dan ini memerlukan komitmen juga daripada Kementerian Pendidikan dan kita telah mula berbincang untuk Kementerian Pendidikan untuk membolehkan kita berada bersama dengan di sekolah-sekolah sukan. Satu perkara yang perlu kita ada dulu adalah mengenai kelab-kelab bola sepak yang ada di sekolah. Boleh ada juga bola sepak sukan di dalam sekolah tersebut. Datuk Suraya dan Datuk Syamala berkata demikian dalam sesi webinar bertajuk Get Up and Get Loud, anjuran Majlis Sukan Negara MSN yang membincangkan pelibatan wanita dalam sukan di abad ke-21. Perbincangan turut disertai Presiden Persatuan Bola Jaring Malaysia Alwiyah Talib dan Setiausaha Agung Kesatuan Rugby Malaysia Amirul Hazarin Hamidun dan dihoskan bekas pemain skuas kebangsaan Sharon Wee.